Kai! Nein, Kai! Ja. Genau. Anjir gak cem, eh? Yang jangan malu ah. Mana jadi ni? Mana macam cem? Mana beli ok lema? Black. Jatuh kelas, jatuhin kelas. Wala. Wala. Kau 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 dua pasak, kau tiru kau tiru kau kau dua pasak. Aku ben. Jolin nga. Ang jol niya, kaya problem. Ang niyan pa ang dog. Kaya eh! Yan kaya? Ya. Ginay? Ang jol Mary. Mary nga. Mary problem. Alright, ang jol black boy. That is promoter. Apat! Karyan siya. Kabayan niya. Kan. Chal Sultan. Dengdit. Flora. Kamad niya din. Oh, warga. Oh, bravo. Oh, Formoda. Eh, namate. Siapa albat? Sultan Dengdit. Eh, it's okay. Kalau ada wapin. Agar ini kan? Ya, ya, Bu. Eh, Jin, yang kau dia? Ya, bravo. Oke. Taban, kakak. Apa mati ya, kak? Sultan Dengdit gini kan? Kujalain promoter. Oke. Taban, yang kan? Enak cinta, Bu. Yang. Coba nih, ada taban Dengdit. Jesus! Yang lalu, yang lalu, yang coba harga nih, kau. Pengi dia ini. Dia makan, cuman lagi ke kau, apa mati ya, kak? So, cinta ke lu, ada lebih banyak, lu. Yang kan, cuman ya. Oke. Hai. Eh, mesti nunggu buku aja, lu. Ini pikirnya gak mati lu aja. It's no problem. Aye. So, lengke elweli? Incal ngade irian ku acam mana? Incal Mary. Mary ya? Ati? Mary zade man je sukan ya? Tambah rajin ni kelalu bukian. Kelalu. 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 Jesus is Lord. Ayin, ayin. Ayin lo kerja ben. Rock dulu dah, do rock dulu main kecil. Ini namanya rock dulu dah. Rock. Hey!